Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Okey kawan-kawan, hari ini Lina nak tunjukkan cara kita nak buat apam manis. Okey, apam manis ni memang kegemaran ramai orang Malaysia. Okey. So jom kita tengok apa dia bahan-bahan dulu untuk buat tepung ya. Okey kawan-kawan, kat sini Lina dah rendamkan beras. Okey, beras tu yang ni those who see my tosai recipe idli, memang Lina pakai beras ni. Beras ni beras idli, okey. So yang beras ni Lina masukkan 2 cup. Okey, 2 cup beras ni, and then beras biasa tu 1 cup. Okey, and then kita masukkan lebih kurang 3 tablespoon nasi. Okey, nasi putih yang kita masak tu lah. And then 1 teaspoon halba. Okey, yang beras ni kita kena rendamkan dulu ya. Rendamkan lebih kurang 4 jam lah. Okey. Once dia dah rendam, kita sekarang nak kisarkan dulu. Okey kawan-kawan, semasa kita nak mengisar ni apa tepung tu apa manis tu kan, kita kena masukkan apa ni kelapa parut. Kelapa parut ni 1 cawan ya. It will make the apam more taste. Okey. And then kita perlukan 1 teaspoon yeast. Yeast ni Lina pakai instant yeast ya. Then kita perlukan garam. Garam tu sikit lah. Nanti saya akan tunjukkan. Kita masukkan dulu bahan-bahan ni. Yang beras yang kita rendam ya. Then kita masukkan kelapa parut ni sekali pun boleh masuk, no problem. One shot pun you can add. Dia punya flour ni kena pekat lah, macam kita buat tu idli. Okay, don't mix cair macam tosai. Okay kawan-kawan, kita dah kisar dia apa tepung ni kan. Dia, kita kena kisar so soft. Okay, dia kena halus. Tepung tu kena halus. Nanti kita kisar tu kena kisar halus ya kawan-kawan. Must be so soft. Baru sedap. Okay kawan-kawan, tengok sini ya. Tepung ni kita dah blender dah. So sekarang kita masukkan 1/2 tablespoon of salt. Okay, and then 1 teaspoon of the instant yeast. Okay, then kita kena bawalkan macam ni. Tengok ni pekat. Macam mana kita nak make apa manis. Okey kawan-kawan, stay tune ya. For tomorrow. Bye-bye. Hi friends, welcome back to Lin's Kitchen. Okay friends, semalam kita dah mix flour tu apa manis kan. So hari ni kita nak add another ingredients to make the flour looks tasty and fluffy. Okay, sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan untuk additional ya. Kita perlukan santan yang pekat ya. Yang ni 250 ml lah, consider 1 cup. Okay. And then 1 cup of sugar. Then 2 eggs. Bahan-bahan ini sekarang kita nak mix dalam tepung kita. Before that, yang ni semalam kita dah grinding. And then we add little bit salt and little bit apa yeast kan. So jom kita tengok apa hasil tu. Let me open.
jeng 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 jeng. Ta-da! Yes, you see? Kita punya flour ni, dia dah rice, dia dah kembang macam ni. Tengok, you can feel the smell also. Okay, kawan-kawan, before Lina nak masukkan barang-barang ni dalam kita punya flour, I nak cakap, yang ni measurement yang Lina pakai tu 3 cups rice tu kan untuk ramai orang. Okay, so that's why I add 1 teaspoon of yeast. Kawan-kawan harapkan untuk masuk maybe 1/2 teaspoon of yeast lah. Okay, kalau yang siapa-siapa yang buat first time tu, you boleh kurangkan. Okay, just add 1/2 teaspoon. And then malam tu you boleh tengok dia flour tu sudah rise up. Okay, so don't worry, dia akan jadi macam tu je. The next day morning baru kita nak masukkan ingredient ini semua sebelum kita masak. Okay, jom sekarang kita masukkan barang-barang ni one by one. Kita kena gaulkan semua sampai gula tu larut. Coconut milk ni kena mesti apa, thick coconut milk ya. And then we add 2 eggs. And mix it. Apa manis ni memang apem itself also sweet, you know. So some people they don't like the coconut milk. Normally kita makan dia bersama dengan santan kan. Ada setengah tu dia tak sukalah pagi-pagi nak makan santan. That's why kita make the flour so sweet. So siapa-siapa tak suka santan boleh makan macam tu je. Sekarang dah ada banyak type of apa manis. Some they eat with the nasi, what, the sambal, sweet corn. Many types, varieties, it's all up to us. Untuk kawan-kawan yang vegetarian, kalau you tak nak masukkan apa telur, no problem ya. We can mix this better without egg also. And then tepung ni kalau let's say once you got extra, lepas dah bake semua, dah makan ada extra flour ni, keep inside the fridge ya. Jangan simpan untuk lama-lama, nanti kita rasa flour tu apa tu masam. Okay, maybe one day lah. Okay kawan-kawan, tengok sini, gula dah larut. Okay, telur semua pun dah mix well. Sekarang yang kita punya apa mixture ni dia pekat tau. So untuk apem tu kita kena kan cair. Jadi Lina nak masukkan setengah cup air dulu while mixing. Kawan-kawan akan tahulah. Okey kawan-kawan, tengok sini ya. Lepas Lina dah masukkan air, Lina masukkan 1 cup air ya. So dia punya batter ni macam ni lah, cair. Yang ni ikut apa kawan-kawan punya ni lah. Kalau you punya flour mixer ni dia lagi pekat, you boleh add some water. Kalau dia cair saja, jangan masukkan air. So sekarang yang ni dah ready untuk bake. Kita nak sekarang buat apem manis. Jom kita tengok macam mana nak buat apem manis. Okey kawan-kawan, kita ada special kuali untuk masak apem manis yang ni lah. Okey, dia tu kecil macam ni, bulat kan. Okey, kita kena sapukan sedikit minyak sebelum kita masak apem ya. You can use tissue also kan. Okay, seluruh ni untuk mengelakkan apem ni lekat. Tapi pan ni still non-stick pan lah. Okay, api tu jangan terlalu tinggi.
kawan-kawan. Jom kita tengok kita punya hopem. Ah, tengok. Tepi-tepi ni dia kena jadi nicely ya. Nah, golden brown macam ni ya. Jangan ambil kalau dia warna putih tu consider belum masak lagi ya. Baru dia ada crunchy macam ni. Ha. And then tengah-tengah tu pun kenalah apa? Tebal. Kawan, sekarang kita nak tengok susu santan untuk apa makan bersama dengan susu apa apa manis ya. Santan ni santan kelapa biasa saja. Dan kita masukkan gula. Gula tu kena lebih kurang 3 tablespoon lah. Okay, then mix well sampai gula larut. Nanti kita boleh makan bersama dengan apam kita ya. Susu ni pun kena simpan dalam peti sejuk ya kawan-kawan. Lepas dah makan, simpan dalam peti sejuk. Dan masa nak guna tu taste dulu ya. Kalau dah basi jangan pakaikan susu ni. Okey kawan-kawan. Kalau kawan-kawan suka resipi ni, jangan lupa untuk share sama kawan-kawan kamu semua. Okey, and then those who are not yet subscribe to my channel, jangan lupa untuk subscribe ya. Don't forget to like my channel too. Jumpa lagi besok dengan resipi yang baru. Selamat mencuba. Memang crunchy and sweet. Apam is ready to serve it. Bye.